Okay, so electronic configuration. So ini last subtopik eh. Last subtopik for chapter 2. So minggu ni kita pegang chapter 2, minggu depan kita masuk chapter 3. Okay, so by the end of this lesson, you should be able to explain of power principle, Hund's rule and Pauli exclusion principle. Second one, to predict the electronic configuration of atoms and monoatomic ion by using SPDF notation, and also include an orbital diagram. Ini saya tertinggal, an orbital diagram. And the last one, you need to be able to justify the anomalous case for electronic configuration of copper and chromium. Okay, so from previous lesson, which is last week, kita belajar the location of the electron. Dekat mana kita jumpa electron tu. Okay, so basically the electron are located inside the orbital. So orbital itu adalah where is the three-dimensional space where we can find the higher probability of electron. Okay, tapi kita tahu setiap atom, okay, dia ada energy level yang berbeza. Okay, the lowest energy level, which is the nearest to the nucleus, is n equals to 1. And then the highest energy level is n equals to infinity. So sekarang ni, kalau atom tu ada banyak elektron, kita kena tahu macam mana kita nak susun elektron tu. Sebab kita tak boleh je letak elektron tu semua dekat n sama dengan 1. Tak boleh. So kita kena tahu macam mana nak susun mengikut energy level dia dan mengikut bilangan elektron tu. So kita kena tengok. Okay, so electronic configuration macam saya cerita tadi adalah is a way for us to describe the arrangement of electrons in an atom. So maknanya dekat energy level 1 kita boleh isi berapa elektron, energy level 2 kita boleh isi berapa elektron dan seterusnya. Okay, so kita akan belajar lah macam mana kita nak susun. Okay, so there are two ways untuk arrange electron dalam orbital tu. Okay, yang pertama kita ada SPDF notation. So yang pertama SPDF notation, and then the second one we have the orbital diagram. Kita akan tengoklah, kita akan buat kedua-dua ni untuk lesson ni. Okay, the SPDF notation and also orbital diagram ni, kedua-dua tu kita boleh gunakan dia untuk explain the arrangement of electron in an atom. Tapi dia punya cara penulisan dia berbeza lah. Okay, for the SPDF notation, okay, SPDF notation is basically a shorthand notation that consists of principal quantum number n, the letter designation of shape of the orbital, which is L, and also the number of electron written as a superscript. So, kalau awak tengok contoh untuk SPDF notation ni, 1s2. So the number that located at the front of the letter, okay, itu menunjukkan principal quantum number n. Okay, menunjukkan principal quantum number n. N also represent the size and also the energy level of the electron. Okay, so the small letter represent the shape of the orbital or the value of L. So remember that when L is equal to 0, the orbital apa? Kalau L 0. Spherical orbital apa? SPD, nombor 1. S. S. Okay, so L equals to 1 is P orbital and L is equal to 2 adalah D orbital. Okay, so the superscript number on the right hand side of the letter itu, this shows the number of electron. So maknanya kalau dia adalah 1s2, maknanya elektron itu terletak dekat energy level 1 dan terletak dalam orbital S. Dan bilangan elektron dia adalah 2. So for example, kalau saya ada
3P4. Okay, 3P4 maknanya elektron itu located at N is equals to 3 and located inside P orbital. Dan bilangan elektron dia adalah sebanyak 4. Itu adalah SPDF notation. Okay, so ingat SPDF notation, the number at the front of the letter represent the value of N. The letter represent the shape and also the value of L, and also the superscript represent the number of electrons. Okay, the second ways to represent the arrangement of the electron is by using orbital diagram. So orbital diagram consists of a box for each orbital in a given energy level. Okay, and we using arrow to represent the electron and its spin. So maknanya kalau arrow itu menghadap ke atas, maknanya dia akan rotate clockwise. Arrow tu menghadap ke bawah, dia akan rotate anti clockwise. Okay, so the number of the boxes depends on the number of the orientation of each orbital. So S orbital ada berapa orientation? S orbital Satu. One je. Okay, so ada one orientation. Okay, kalau P? Tiga. Okay, so P have three orientation. And D kita ada lima. So, every kita kalau macam orbital diagram, setiap orientation tu kita akan represent dalam bentuk box. So, maknanya kalau S orbital ada satu orientation, maknanya kita hanya akan ada satu box. Maknanya kita kena lukis satu box lah. Kalau P ada tiga, so awak kena lukis three box. Kalau D, sebenarnya awak kena lukis five box. So, kalau awak tengok macam ni lah. So, one S, sebab S satu orientation, kita lukis satu box. S, dua S juga ada satu orientation, kita lukis satu box. P ada tiga orientation, kita lukis box. Dan setiap orientation tu mesti rapat. Kalau dia ada energi yang sama, macam kita akan tengok lah. So contohnya setiap satu box ni ada energi yang sama. That's why kita kena rapatkan dia. Tapi antara orbital, so antara 2s dengan 2p, antara 1s dengan 2s, between the box tu awak kena letak, kena jarakkan. Awak kena lukis dalam jarak. Okay, so ingat eh, S satu box, P ada, D ada 5. Okay, so itu tadi cara nak tulis. Sekarang ni awak, macam saya kata tadi, kita tak boleh main ikut letak je elektron tu berapa dalam setiap satu orbital tu. Kita kena ada rules je. Okay, so basically there are three rules yang kita boleh gunakan untuk arrange elektron. So we have Aufbau principle, the Pauli exclusion principle and also the Hund's rule. So you need to apply these three rules in order to arrange the electron in the orbital. So Aufbau ni kalau awak perasan, dia mesti start daripada huruf kecil A tu. Sebab Aufbau ni bukan nama orang eh. So kalau dia adalah nama orang, kita akan letak dia sebagai capital letter. Macam Pauli dengan Hans ni adalah nama orang. So kan P dengan H tu wajib dalam capital letters. Tapi Aufbau, Aufbau bukan nama. Aufbau ni adalah German word. So dia sebab dia adalah word, dia bukan kata nama khas, bukan nama orang. So kita akan letak dia sebagai huruf kecil. Okay, so kita akan tengoklah macam mana kita nak apply rules ni untuk arrange elektron. Okay, so the first one we call it as the Aufbau principle. Okay, we call it as Aufbau principle. Aufbau, the meaning Aufbau tu bermaksud to build up, building up. Sebab tu kadang-kadang nama lain untuk the Aufbau principle adalah building up principle. Sebab maksud Aufbau itu sendiri adalah building up. So in order to arrange electron based on Aufbau, dia cakap in the electron fill in order of increasing energy level. Maknanya kalau awak nak isi elektron dalam orbital,
kita kena mesti start daripada lowest energy level first. Baru kita naik. So daripada lower tu, higher. Okay, so itu Afba. Afba dia cakap, in order to fill up the electron in the orbital, it must be filled in order of increasing energy, starting from lowest, gradually increase to the highest. So, kalau nak tahu, nak tahu macam mana susunan energy orbital mengikut Afbau, kita akan gunakan diagram ni. So, cara nak baca diagram ini adalah awak akan baca secara menyerong macam ni. Okay, so kalau macam ni, saya baca menyerong macam ni, yang pertama yang saya akan jumpa adalah 1s. Okay, lepas tu awak tengok, 1s ni sini dah tak ada apa-apa dah. So, kita ni atas balik. Yang atas balik, kita akan jumpa 2s. So, maknanya energy 1s mesti lagi rendah daripada energy 2s. So, kita proceed. Tengok, sini tak ada apa-apa, naik atas balik. Naik atas balik, kita akan jumpa 2p. So, lepas 2p, kita turun, kita akan jumpa 3s. So, 3p, 4s, 3d. Dan seterusnya. Tapi untuk syllabus awak, awak hanya perlu tahu macam mana nak fill up the electron up to 3D orbital only. So maknanya, kalau kita ikut Afbau, energy dia, so energy dia will be increased from 1s to 3D. So maknanya ini adalah increase in energy. So kalau awak nak isi elektron, okay, kalau awak nak isi elektron, awak kena isi yang mana dulu? Orbital mana? 1s. So awak ingat urutan lah. So 1s and then 2s, 2p, 3s, 3p sampai lah seterusnya. Okay. So lagi satu awak tengok, lagi tinggi principal quantum number tu, energy tu makin tinggi. Sebab kan kalau contoh ini adalah nucleus. So ini adalah n equal to 1, n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4 and so on. Sebab lagi jauh distant energy level tu daripada nucleus, energy dia makin lama makin meningkat. So maknanya n equal to 1 adalah yang paling dekat nucleus, so maknanya dia juga energy paling rendah. So dari sebab tu saya cakap waktu kita belajar quantum number seminggu lepas, when the value of n increase, the size of the orbital increase, so does the energy. Okay, so s orbital, maximum electron yang boleh masuk dalam s orbital berapa? 2. Okay, 2 electron. P adalah 6. D adalah 10 elektron. So basically awak kena tahu benda ni supaya senang kita nak buat SPDF notation dengan orbital jangan kejap lagi. So kau ingat S orbital, the maximum number of electron that can be occupied S orbital is 2. P 6, D 10. Itu awak kena ingat. Okay, so contohnya bond. Okay, so boron ada 5 elektron. So ada 5 elektron, kalau kita nak tulis dia punya electronic configuration, kita kena start daripada orbital mana? Kalau nak tulis SPDF notation ikut Afbau, kita kena start daripada orbital mana? 1s. Okay, 1s kan? So 1s, so so kita tahu 1 S orbital boleh muat berapa elektron? 2. Okay, so dah guna 2 elektron, dia baki lagi 3. Lepas 1S, kita pergi pula kepada 2S. 2S boleh muat 2. So total elektron dah guna berapa? 4. So ada baki lagi 1 kan? So baki lagi 1 tu nak masuk orbital mana? 2P. Okay, 2P. So, 2P, 1. Macam itulah benarnya. Okay, kita try pula oksigen. Oksigen, the 1S2. Sebab ada 8 kan? So, dah diguna, dia baki lagi 6. So, boleh tak saya lukis 2S6? Boleh tak?
Tak boleh. Boleh sebab S boleh dua sahaja. So dah guna 4. So 2P. 2P berapa? 2P 2. 2P 2? 4. 2P 4 lah. 2P 4 atau 2P 2? So dia nak senang nak keep track. Lepas yang awak isi tak, awak tolak terus dengan bilangan elektron. Awak tolak saja. Supaya awak boleh keep track lah. So aluminium. Aluminium ada 13. So 1s2, 2s2, 2p6. Dah guna berapa elektron? 10. Yes, so ada baki lagi 3. So 3s2. So ada baki lagi 1, 3p1. So 3p1. Okay, so elektron. Okay, awak ingat. Elektron yang terletak dekat prinsipal quantum number yang paling tinggi, itu kita panggil dia sebagai outermost electron ataupun valence electron. Okay, boleh? So kalau untuk boron, outermost electron dia terletak dekat mana? Valence electron dia yang mana satu? Valence electron untuk boron 2p1. 2p1 je. Kalau okay, kalau waktu awak belajar sekolah menengah dulu, valence electron tak awak jumpa dekat mana? Dekat petali, shell yang paling, paling mana? Paling luar. Petali yang paling luar kan? Ha, okay. Okay, kalau untuk boron ni, kita ada shell 1, shell 2. So petali paling luar dia yang mana? Shell 2 rasa. Ha? Sekalilah. 2F2 dengan 2P1 ni lah petali paling luar sebab dia N sama dengan 2 kan? So maknanya kalau awak lukis macam lukis buat atomic bomb macam kat sekolah dulu. So ni dia punya ni. Dekat shell pertama ada 2. Dekat shell kedua ada 1, 2. Ah, 3 lah macam awak lukis kat sekolah. Macam tu lah. Ah, ini dah benda dia. Dia benda yang sama je sebenarnya. Dia benda yang sama. Okay, boleh ni? Boleh. Ah, boleh eh? Okay. So selalunya kalau soalan tu minta, okay, outermost electron maknanya dia dekat the highest principal quantum number. So nanti awak tengoklah principal quantum number. So kalau macam aluminium, the highest principal quantum number dia adalah ni 3. N sama dengan 3. Okay, so contohnya okay, contohnya kalau saya ada titanium. Titanium dia ada elektron 22. Okay, kita tulis dia punya SPDF notation. So kita kena start daripada orbital 1s. So 1s2, 2s2, 2p6. Lepas 2p kita letak orbital mana? 3s. 3s2, 3p6. Lepas 3p orbital apa? 4S. 4S tu lepas tu 3D. 3D berapa? Dah guna berapa elektron lah total sekarang ni? 20. Dah guna 20, so ada baki lagi 2 kan? So D, kita letaklah 2 dekat D. Sebab D maksimum 10. Sorry. D maksimum 10, so maknanya boleh je lah awak letak 2. Ini kita panggil dia sebagai SPDF notation. So kalau soalan tu minta SPDF notation, macam ni lah awak tulis. Okay, so lepas ni kita akan belajar macam mana nak tulis dia punya orbital diagram. Okay, so yang afbau ni ada masalah tak afbau ni? Ada soalan afbau? Tak ada. Tak ada eh? Tak ada. Okay, we go to the Pauli exclusion. Okay, so the Pauli exclusion principle state that no two electron can have the same 4 quantum numbers. So no two electron can have the same 4 quantum numbers and LMS. However, if both electron are located in the same orbital, okay, dia terletak kat orbital yang sama dan energy level yang sama, they might have the same NLM.
value LLM dia mesti sama, tapi the value of S dia mesti berbeza. So that's why satu orientation tu boleh muat dua elektron saja yang kita belajar. Sebab apa? Sebab Pauli exclusion. So kita tengok contoh eh. Okay, Pauli, kita tengok lithium. Okay, lithium ada tiga elektron. So the SPDF notation for lithium is 1s2, 2s1. Okay, kita lukis orbital diagram dia. Yang ni kita lukis orbital diagram. Okay, dalam orbital diagram, arrow represent one electron. So if the arrow located upward, the direction upward, so ini kita panggil the value of S is equal to, kita boleh assume value of S is equal to half. Kalau downward, kita boleh assume the value of S is minus half. So 1s ada dua elektron. So saya kena lukis dia atas bawah. Okay, 2s ada satu elektron, kena lukis macam ni. Okay, kalau awak tulis NLMS dia untuk 1s ni, okay, awak tulis dia punya NLMS. N kita berapa? N. Satu. Okay, N equal to 1. L is equal to? 0 kan? Betul, 0. Sebab dia adalah S orbital. Ingat kalau S orbital, L mesti sama dengan kosong. So when L 0, M sama dengan? Kosong juga kan? Okay. So sekarang ni, sebab satu S ni dua elektron, elektron yang pertama tu, dia menghadap ke atas. So kita boleh assume the value of S is positive half. So elektron yang kedua, N dia masih sama, satu. L dia pun kosong sebab dia masih S orbital. L kosong, M kosong. Cuma ini awak tengok, elektron ni menghadap ke bawah. So awak tengok elektron ni menghadap bawah. So S kita adalah minus half. Ini yang dimaksudkan dengan Pauli exclusion. Sebab apa? Pauli exclusion state that no two electron can have the same four quantum numbers. But the value of NLM boleh jadi sama. Tapi value of S dia yang berbeza. So kalau both electron are located in the same orbital, okay, kalau kita in the same orbital, the value of NLM dia sama. Tapi yang membezakan dia hanyalah value of S. Itu yang dimaksudkan oleh Pauli exclusion. Disebabkan Pauli exclusion ialah satu orientation tu hanya boleh ada dua elektron. Sebab, okay, sebab kalau contohnya, kalaulah saya tulis 1s tu sebagai 1s3. Contohnya kan macam ni. Kalau saya tulis macam ni ni contoh. So macam tadi, untuk elektron, so ini adalah first, ini second, ini third elektron. So untuk first elektron, N dia satu, L kosong, M kosong, sebab anak panah ke atas, kita assume dia sebagai positive half. Second elektron, L kosong, M kosong, minus half sebab dia ke bawah. Third elektron, N satu, L kosong, M kosong, positive half sebab dia menghadap ke atas. So kalau awak tengok, dia dah violate Pauli exclusion sebab kedua-dua elektron ni ada keempat-empat quantum numbers yang sama. Dia tak boleh. So that's why satu orientation tak boleh lebih daripada satu, tak boleh lebih daripada dua elektron. Sebab inilah reason supaya dia tak violate Pauli exclusion. Okay, boleh ni? Soalan? Boleh, sir. Okay, sir. Okay, Okay. So, now kita dah masuk Pauli, kita masuk Hund's rule pula. Okay, so basically Hund's rules, dia only applicable for degenerate orbital. Okay, Hund's rule only applicable for degenerate orbital. Maksud degenerate orbital adalah mana orbital tu ada equivalence energy, mana ada energy yang sama. Okay, so when you want to fill up electron in a degenerate orbital, okay, the electron must be filled up initially in a single pair with the same spin. And then before, baru kita pairkan dia. Okay,
sebelum kita masuk macam mana nak lukis Hund's rule ni, kita tengok dulu apa tu degenerate orbital. Okay, macam saya kata tadi, degenerate orbital itu maknanya orbital tu ada same energy. Same energy ataupun equivalence energy. Dan degenerate orbital ni only applicable for orbital with more than one orientation. Okay, so with more than one orientation. So maknanya S orbital boleh tak kita consider sebagai degenerate S orbital? Tak boleh. Tak boleh sebab S orbital hanya ada satu. So kalau untuk syllabus awak, kita degenerate orbital awak kena tahu adalah P dengan D orbital. Sebab P orbital ada tiga orientation. So dia lebih dari satu. So dia bolehlah jadi degenerate. D orbital ada lima. Okay, kalau awak tengok, okay, kita fokus dekat yang 2P ni. Okay. 2P, kita tahu 2P ada tiga orientation. Ataupun P orbital lah ada tiga orientation. So dia boleh jadi, setiap saya ingat, setiap satu tu represent one orientation. So dia boleh jadi 2PX, 2PY, 2PZ. So kalau awak tengok, principle quantum number dia sama ketiga-tiga option. Dan jenis orbital dia sama, P orbital. So maknanya dia mesti ada energy yang sama. Sama juga dengan macam 3P. Macam 3P, kalau saya ambil 3P ni, so kita ada 3PX, 3PY, kita ada 3PZ. So kalau awak tengok, quantum number dia sama, principle quantum number. Dan ketiga-tiga ni ada jenis orbital yang sama. That's why kita panggil dia sebagai degenerate orbital, sebab dia ada energy yang sama. Same goes with 3D. So untuk 3D, so 3D kita ada 5 orientation kan. So boleh jadi 3DXY boleh, 3DXZ, 3DYZ, ataupun 3DX square minus Y square boleh, ataupun 3DZ square. So kalau awak tengok, setiap satu tu ada principal quantum number yang sama dan jenis orbital yang sama, D orbital. Cuma yang membezakan dia hanyalah orientation. Orientation maknanya macam mana position dia dalam space. Itu sahaja membezakan dia. So maknanya dia ada energy yang sama. So awak kena ingat, untuk apply Hund's rule ni, awak fokus dekat P dengan D orbital sahaja. Okay, degenerate orbital ni ada soalan? Asal eh? Okay, tak ada. Okay, so kita tengok nitrogen. Okay, nitrogen consists of 7 electron. Okay, 7 electron. Okay, tadi kita kena kait ke afbau, kita mesti start daripada 1s. 1s boleh buat berapa electron? 1s? 2. Okay, 1s 2. So satu anak panah ke atas, satu anak panah ke bawah. Okay, dah guna 2, so ada baki lagi 5. 2s pun boleh muat 2 je. Okay, boleh muat 2 je. Okay, so ini kita panggil, di mana kita ada baki lagi 3. So 2p, 2p adalah degenerate. Okay, tadi Hans cakap degenerate orbital, kita mesti isi setiap satu kotak tu dengan elektron, singly pair elektron dulu. Maknanya jangan pairkan dia dulu. So ada baki lagi 3 kan? So kita kena make sure setiap satu kotak tu kena ada satu dulu. So 1, 2, 3. So kena isi elektron singly pair with the same spin. Yang ini baru follow Hund's rule. Kalau tak follow Hund's rule, kita tengok tengok bawah ni. Kalau tak follow Hund's rule, so ada 2. Okay, kalau tak follow Hund's rule sebab ada 3 elektron baki, awak isi kedua-dua terus dekat sini. Satu dekat sini. Yang ini yang tak follow Hund's rule. Sebab kalau ikut Hund's rule, kita kena make sure setiap orientation tu kena ada at least satu elektron with the same spin dulu. Dah penuh box tu awak isi satu, baru awak isi yang seterusnya. Okay, contohnya macam oksigen. Okay, oksigen, so kita ada 1s,
to S to P. Okay, oksigen ada 8. Okay, oksigen ada 8. So, maknanya kita 2. Kita isi 2 dekat sini. So, ada baki lagi 4. So, kita kena ikut Hans rule lah. Kita kena make sure setiap box tu ada satu elektron dulu. So, ada berapa lagi baki elektron saya tak isi lagi? 1. So, 1 tu kita letaklah dekat box pertama baru kita pairkan dia. Dah cukup semua dah ada single pair with the same spin, baru awak pairkan dia dengan elektron with opposite spin. Ha, itu maksud dia. Hans rule. Okay ni. Okay, sir. Okay, sir. Okay. So, for transition element, dekat mana kita jumpa transition element ni? Dekat mana? Kalau periodic table, dia dekat area mana? Bahagian tengah. Ah, yang tengah ni kan? Okay. Transition element. Okay, transition element ni kita panggil dia transition sebab dia ada D block. Dia ada D orbital. So, any element that have a partially filled D orbital, we call it as a transition element. Kita panggil sebagai transition element sebab dia ada partially filled D orbital. So, normally transition element ni, one of the main characteristic dia, dia boleh form compound ataupun ion with multiple colours. With multiple colours. So, cara nak isi transition element ni sama je kita kena guna macam sebelum ni, kita kena guna Afbau, kita kena guna Pauli, kita kena guna Hans. Okay. Cuma beza je kita kena isi dekat di orbital tu. So contohnya macam tadi titanium. Titanium kita ada 22. Kita ada 22, so kita lukis. So 1s 2s 2p ada 3 orientation, awak lukis 3. Make sure size kotak tu lebih kurang sama. 2p and then kita ada 3s, kita ada 3p, 4s and ada 3d. Okay, so titanium 22, so 1s tadi kita tahu 1s boleh muat 2 elektron, 2s pun boleh muat 2, 2p boleh muat berapa elektron? 2p. 6. Okay, so 2p ni kita kena Hans rule. So 1, 2, 3. So make sure dah penuh kotak, baru kita pairkan dia. 1, 2, 3. So total dah guna elektron sekarang adalah 10 elektron. So and then 3s. 3s pun kita boleh masuk 2. Okay, 3p. 3p pun kita guna Hans rule. So isi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, for S boleh ada 2. So total sekarang elektron dah guna berapa? 20. So ada baki lagi 2 kan? Okay, boleh tak saya isi terus macam ni 2 elektron dekat 3D? Tak. Tak boleh sebab dia akan violate Hans rule. So awak kena isi 1. Awak kena isi 1. Baru dia follow Hans rule. Awak tak boleh isi terus macam tadi. Okay, boleh ni? Ada soalan setakat ni? Tak ada. Boleh ya? Okay. Okay, so kalau awak tengok, kalau awak tengok sini, okay, kalau elektron tu berpasangan, okay, kalau elektron tu berpasangan, kita panggil dia sebagai pair electrons. Kalau yang tak berpasangan yang macam ni, kita akan panggil dia sebagai unpair electron. Okay, so awak kena, so untuk titanium, titanium ada berapa unpair electron? 2. Kalau ada berapa? 2. Dua. Sebab ada 2 lah elektron yang tak pair. Sebab kalau awak tak follow Hans rule tadi, ada tak unpair electron kalau awak tak follow Hans rule? Tak ada. So that's why lah kita kena follow semua rule tu.
So function awak kena tahu antar pair ni kita akan gunakan dia especially untuk chapter 4 chemical bonding dia. Chemical bonding kita akan gunanya antar elektron semua ni. Okay, so sebelum kita masuk anomalous case, kita setiap orbital tu dia ada stability dia yang tersendiri. Dia ada stability yang tersendiri. So kita panggil, kita tiga jenis stability. We have fully filled or completely filled orbital, half filled orbital ataupun partially filled orbital. Okay, kalau dia adalah fully filled ataupun completely filled orbital, that mean setiap box tu mesti ada dua elektron. So kita tahu p orbital boleh muat 6 elektron. So kalau nak jadikan sebagai completely filled ataupun fully filled, dia mesti ada 6 elektron. So kalau saya ada 3D, 3D kalau completely filled berapa elektron 3D? 10. Ah, 10, yes, correct. 10 elektron baru dia jadi completely filled. Okay, kalau dia adalah half filled, half filled maknanya setiap satu box tu mesti ada satu elektron. Ah, so kalau untuk 3P, 3P maksimum 6. So half dia adalah 3. So kalau saya ada 3D, berapa half filled untuk 3D? 5. Okay, 5. Okay, betul, 5. Yang selain half filled dan fully filled, itu kita panggil dia sebagai partially filled. Partially filled tu maknanya nak kata half pun bukan, nak kata complete pun bukan. So contohnya macam ni, 3P ada 2 elektron. Nak kata half bukan sebab kalau P half dia mesti 3. Nak kata full pun bukan sebab kalau full mesti 6. So kita panggil dia sebagai partially filled. Yang ni pun kita panggil sebagai partially sebab dia bukan half, dia bukan full. Same goes yang ini. So in term of stability, okay, fully filled, is more stable compared to half filled. Dan half filled is more stable compared to partially filled. Ini awak ingat. Fully filled ataupun completely filled is more stable compared to half filled. Half filled is more stable compared to partially filled electron. So yang ni awak, ni important point ya, sebab kita akan gunakan untuk explain the anomalous case for copper and chromium. Okay, so copper anomalous case ni basically any cases that does not follow a normal trend. Any cases that does not follow normal trend, kita panggil dia sebagai anomalous case. Okay, so untuk electron configuration, ada dua sahaja atom ataupun elemen yang tak follow susunan, yang tak follow sangat rules saja, iaitu copper, copper 24 and chromium 29. Okay, so expected configuration for copper, since copper have 24 electron, so kita isi dulu. So 1s, 2s. So ini kita isi 2p, 3s, 3p. So 4s, 3d dia ada 4. 3d ada 4. Ni 3d ada 4. Okay, ini expected. Okay, so yang ini adalah expected electron configuration for copper. Tapi kalau kita buat eksperimen, okay, kalau kita buat eksperimen, awak akan nampak the actual configuration for copper adalah macam ni. So kita akan ambil satu elektron daripada 4s tu, kita akan bawa dia kepada 3D. So kita akan bawa dia kepada 3D. So ini, so jadi 4s tinggal satu elektron je lah. So 3D jadi ada 5 elektron. So kalau awak tengok, okay, ini apa is orbital dia? Partially, completely, half? Partially. Yes, correct. So partially filled orbital. So yang bawah ni, completely, fully, partially, half, yang mana satu? Half filled. Yes, correct. Half
fill. So kalau kita tengok tadi, half fill, so half fill mesti lagi stable daripada partially fill. That's why untuk copper, the actual electric configuration lah yang bawah ni. Sebab apa? Sebab the half fill 3D orbital is more stable compared to the partially fill 3D orbital. So kita akan ambil satu elektron, kita bawa ke 3D. Dia bukan excite tau. Dia bukan excite. Dia bukan pergi ke excited state. Ha, cuma buat the electron tu waktu dia nak susun tu dalam orbital tu, instead kedua-dua tu pergi dekat 4S, dia akan pergi kepada 3D supaya atom yang kita hasilkan tu adalah atom yang stable. Okey, boleh ni? Boleh, sir. Boleh, eh? Okay, so that's why kalau untuk copper and chromium, dia memang awak kena ikut yang actual lah, jangan ikut yang expected. So chromium, okay, chromium adalah chromium 29. Okay, yang depan-depan tu nanti awak isi lah, saya isi 4S terus. So kalau 4S dia, so dia ada 9 dekat 3D. Ada 9. Okay, yang depan-depan ni, yang 1S sampai 3P tu nanti awak isi lah, eh. Sebab saya tu dalam nota pun saya bagi yang lengkapnya. Okay. Ini adalah expected electronic configuration. So maknanya kalau awak tengok, kita ada, ini kita panggil apa ni? Partially, half fully. Partially. Yes, correct. Partially filled. So sebenarnya susunan elektron yang sebenarnya adalah macam ni. So yang ni kita panggil sebagai apa? Fully filled. Ah, fully filled. So siapa lagi stable, fully or partially? Fully. Ah, fully. That's why lah actual electronic configuration for chromium adalah yang ini. So maknanya kalau awak tulis dia punya SPDF notation dia, dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d10. Tapi benda ni hanya applicable untuk dua sahaja, chromium dengan copper. Itu yang awak kena ingat. Dia applicable untuk dua sahaja, chromium dan copper. Selalu dalam exam, dia akan suruh awak tulis expected dengan actual configuration and awak kena explain. Explain dia, awak kena terangkan lah siapa lagi stable, completely filled ke partially filled. Itu aja. Okay, boleh ni? Ada soalan setakat ni? Ada soalan? Tak boleh, eh? Okay. Alright. So, ion. Okay, how do we form cation? Cation gain electron or release electron? Release. Yes, cation, kita nak form cation is a positive charge. So in order to produce a positive charge ni tu, release electron. Negative charge kita kena gain electron. So in order to form a cation, so sekarang ni kita dah belajar dah, elektron tu sebenarnya terletak dekat orbital-orbital yang berbeza. Okay, so sekarang ni awak kalau nak form ion, kita tak boleh main remove je elektron daripada mana-mana orbital. So kalau nak remove electron, the electron need to be removed from the higher energy orbital. Okay, so let's say sodium. Sodium has 11 electron. So kita lukis 1s2, 2s2, 2p6, 3f1. So between 1s, 2s, 2p, 3s, siapa lagi tinggi energy dia kalau ikut afbau? Yes, 3s. So in order to form Na+, the one electron need to be removed from the 3s. Sebab right now 3s yang ada paling tinggi energy. So that's why the electronic configuration for sodium ion is 1s2, 2s2, 2p6. Itu sahaja. Okay. So kalau aluminium, aluminium is 13. So kita buat 1s2, 2s2, 2p6, 3s2,
2, 3P, 1. Okay, sekarang ni kita nak form, ini adalah Al3+. So kita nak remove 3 elektron. So elektron yang pertama awak kena remove daripada mana? Orbital mana? 3P. 3P, yes, correct. So we need to remove from 3P. Orbital the second electron from where? 3S. Yeah, 3S. So the second and the third electron need to be removed from 3S. That's why for aluminium ion, the electric configuration is 1S2, 2S2 and 2P6. 2P6A2. Okay, tak ni? Boleh. Boleh. Okay. So, for a transition element, okay, for a transition element, okay, macam tadi kalau ikut afbau, okay, kalau if we follow afbau principle, okay, afbau, 4S energy dia lagi rendah daripada 3D. Okay, ni kalau ikut afbau. Dan afbau ini sebenarnya only applicable ataupun untuk dua kesnya, untuk dua orbital ni, kalau dia empty orbital. Okay, empty orbital mana elektron tak masuk pun lagi dalam orbital tu, energy for S mesti lagi rendah daripada 3D. However, once the electron are filled in the orbital, the energy of 3D is going to be less than 4S. Ini kalau kita dah ada fill orbital. Sebab apa? Sebab kalau direct energy level dia, energy for S, orbital for S dengan orbital 3D, dia punya beza energy dia is very very small. So dia interchangeable. Mana dia keep bertukar-tukar. Kadang-kadang 4S atas, 3D bawah energy. Kadang-kadang dia pula atas, 4S pula bawah. Ha, dia macam tu. Tapi nak senang dia, awak kena ingat macam ni. Kalau orbital tu empty orbital without any electron, the energy of the 4S must be lower to 3D. However, once kita dah ada elektron dah diisi dalam orbital, energy 3D itu akan jadi lagi rendah daripada 4. So, tadi chromium. Okay, tadi chromium. So, chromium tadi adalah 4S1 3D 10. Okay. So, ingat. Kalau dah diisi elektron, 4S automatik akan jadi lagi high energy kan? So, kalau kita nak form chromium 3+, elektron yang pertama tu kita kena remove dari orbital mana? 4S ke 3D? 3D? 4S. 3D? 4S dulu kan? Sebab ingat, dah isi elektron, energy 4S lagi tinggi daripada energy 3D. Dan kalau awak nak remove elektron, kita kena remove dari orbital yang ada higher energy dulu. So, 4S. So, elektron pertama di 4S. Elektron kedua dan ketiga tu kita remove daripada 3D. So sekarang ni 3D 8 lah. So jadi 3D 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, boleh ni? Ada soalan? Boleh, sir. Boleh, eh? Okay. Dah habis lah chapter tu sebenarnya. Dah habis lah chapter tu. Okay. Esok cuti kan? Tahu kan esok cuti? Tahu. Esok cuti. Okay. Untuk kelas kita esok petang tu, attendance awak kick in macam biasa. Attendance awak kick in macam biasa tapi saya tak buat meet. Saya tak buat meet lah, tapi awak siapkan tutorial question boleh? Boleh. So, esok mana petang tu tak ada meet lah. Tak ada meet. Awak siapkan tutorial question. Okay. Once awak dah siap tutorial question, awak boleh proceed kepada past-year question. Past-year question sebaru sahaja upload tadi. Sebaru sahaja upload. So nanti dah siap tutorial, awak boleh proceed dengan past-year. Hari Khamis, kelas kita pada hari Khamis, kita akan discuss tutorial and some of the past-year question. Okay, boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. So kalau tak ada apa-apa, kita stop sekarang. So ada kelas kita sampai pukul 1. So awak proceed lah dengan tutorial question.